Sazzy. Hai. Apa khabar? Oh, baik, Alhamdulillah. Korang apa khabar? Okey, sihat. Sihat. Ibu tadi kata demam. Pandai je. Okey, since you dah bawa watak Mariani kan, apa like macam personaliti Mariani sebenar yang sebenarnya orang tak tahu di sebalik kamera? Dia seorang yang sassy. She knows what she wants and she gets it. Mami sampai sekarang semangat dia kuat. Dia pintar, memory dia hebat. Ialah kalau dia boleh duduk dengan Melissa Saila bercerita tentang hidup dia daripada dia kecil hingga sekarang dengan in detail. Memory dia memang bagi saya sangat hebat. Dan bukan saja Mami Mirani, saya rasa lakon-lakon veteran kita dulu-dulu lagi memang memory, when it comes to memory, it's so good. Sebab ialah zaman tu tak ada zaman iPad. Mereka sendiri membaca, you know, they were experiencing. So diorang boleh ingat lagi cerita-cerita daripada dulu lagi sampai sekarang. So Mami, dia, she's very feisty dan personality dia memang kuat. Dia tak pemalu, but at the same time the confidence, she has the serene confidence. At the same time she's sexy. Pada anda yang masih belum lagi tonton Saloma Biopic, jangan lupa langgan Astro 480, Astro First Eksklusif, dan tontonilah Saloma Biopic. I promise you won't regret it. You'll enjoy it.